Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua Rewan Partner. Saya Muhammad Syahrizam bin Abu Bakar dari Shah Al-Fatih Group sebagai owner PS di daerah Bacok, Kelantan. Sebelum mencuburi bidang Rewan, saya merupakan ejen takaful dari syarikat insurans terkemuka di Malaysia dan berjawatan sebagai agensi manager selama 5 tahun. Bidang Rewan dan insurans sangat berbeza daripada segi pasaran dan juga keperluan. RedOne mempunyai pasaran yang sangat luas dan menjadi keperluan kepada semua orang. Insurans pula mempunyai pasaran yang sangat terhad hanya kepada mereka yang mampu sahaja. Daripada segi pendapatan, pendapatan di dalam RedOne sangat menakjubkan di mana ia lebih cepat berbanding ejen insurans dan mempunyai passive income yang sangat besar. Saya telah menjadi RedOne Partner selama 2 tahun bermula pada 14 April 2014. Seorang kawan telah memperkenalkan saya dengan bisnes RedOne. Saya bermula dengan sales advisor dan sehingga sekarang saya telah mempunyai PS iaitu sebagai PS owner di dalam RedOne. Ketika itu saya melihat bidang RedOne ini mempunyai pasaran yang sangat luas dan menjadi kemampuan kepada semua orang. Dan saya melihat juga ia sebagai satu karier untuk jangka masa panjang. Untuk pencapaian tertinggi di dalam grup sale PS saya sebanyak 1,300 sebulan, manakala saya pernah mencapai direct sale sebanyak 600 sebulan. Di dalam recruitment pula, saya telah mencapai lebih kurang dalam 300 SA sepanjang 2 tahun dan juga saya cuba maintain di dalam recruitment 20 hingga 30 SA sebulan. Untuk memastikan group sale di bawah PS saya sentiasa tinggi, saya sentiasa membuat training dan juga latihan kepada semua SA-SA saya. Manakala untuk direct sale saya sendiri juga, saya lebih kepada organisasi-organisasi besar. Pendekatan yang saya ambil adalah membuat speech ataupun BOM, Business Opportunity Meeting. Di dalam BOM, saya menggalakkan setiap SA membawa sekurang-kurangnya 2 orang prospek SA di mana saya akan memberikan penerangan dan detail yang jelas kepada bakal-bakal SA. Saya merasa sangat bangga dengan RedOne kerana saya mempunyai satu grup SA yang sangat bagus di mana mereka semua nampak bidang RedOne mempunyai future income yang sangat bagus. Untuk pencapaian saya di dalam bidang RedOne, saya ingin mengucapkan terima kasih terutama kepada isteri saya, Nur Arisma binti Mazin, kepada bos saya, Liam, dan juga rakan-rakan partner yang bersama saya, SA dan PSA yang telah bekerjasama dengan saya. Dan kerana mereka, saya telah mendapat top PS dan juga top recruitment pada tahun 2015. Saya rasa berbangga kerana anda semua telah bersama-sama saya untuk berjaya dalam bidang RedOne. Saya menyeru kepada semua orang yang berminat untuk memulakan bisnes. Mari join bersama-sama kami untuk menjadi RedOne Partner di mana RedOne mempunyai satu pendapatan ataupun passive income yang sangat baik dan di mana ia mempunyai pasaran yang sangat luas kepada semua orang di Malaysia.